kita mengadakan perhimpunan pada petang ini untuk menyatakan bantahan berterusan kita terhadap apa jua penyelewengan yang dilakukan oleh Felda, dan tujuan kita adalah untuk memberikan suatu pembelaan yang secukupnya kepada peneroka-peneroka Felda. Kita datang pada hari ini dengan satu tujuan untuk mereka yang tidak bertanggungjawab, sila kosongkan kerusi tersebut dengan hormat. Sebelum memberikan pengajaran kepada kamu semua, kita datang pada hari ini dengan niat yang baik, demi rakyat, demi titik peluh mereka, demi perjuangan mereka, dan demi anak-anak cucu mereka. Isa Samad mesti keluar dari Felda dengan serta merta. Sama-sama kita maklum, pada waktu ini Felda berada dalam krisis yang terburuk sejak Felda ditubuhkan pada tahun 1956. Adakah tuan-tuan boleh bersetuju dengan saya kehadiran Isa Samad telah mengundang malapetaka dan bencana dalam Felda? Undang Isa Samad, undang-undang Isa Samad, undang-undang Isa Samad, undang-undang Isa Samad. Perhimpunan pada hari ini adalah untuk mempertegaskan pendirian warga Felda dan khususnya seluruh rakyat Malaysia. Salah satu di antara tuntutan kita ialah mendesak Isa Samad meletakkan jawatannya serta merta sebagai pengerusi Felda. Setuju tuan-tuan? Setuju! Sepatutnya tak ada masalah bagi kita sebab kita telah menghantar surat resmi. Kita fax, kita telefon. Saya fikir dulu kali pertama Tan Sri Isa Samad tak turun untuk menerima memo kita. Dan kita harap pada kali yang kedua, kita bagi masa kepada mereka sebulan lebih untuk mereka untuk dia terima. Pun pada waktu ini dia gagal untuk menerima memorandum kita. Maknanya saya nak sebut di sini betapa bacol dan tidak bertanggungjawab Isa Samad terhadap perkembangan yang berlaku, yang sebahagian besar daripada krisis dalam Felda ini berpunca daripada beliau. Sepatutnya beliau ambil tanggungjawab sebagai pengerusi Felda. Namun kita tak putus asa, kita ada lagi langkah-langkah berikutnya untuk mendesak Yang Makmur Perdana Menteri untuk pecat Isa Samad daripada kerusi sebab dia kontrak dia 3 tahun. Dan untuk 2 tahun akan berakhir pada 31 Disember ini. Maka kita harap PM ambil peluang daripada kemelut ini, tuntutan rakyat ini, supaya beliau tidak dilanjutkan jawatannya bagi tahun yang ketiga. Maknanya cukup sampai 31 Disember saja. Itu tuntutan kita. Saya fikir kalau Isa Samad dipecat daripada jawatannya, sebahagian daripada kemelut dalam Felda akan berakhir. Sebahagianlah, bukan semua. Sebahagian akan berakhir, insyaAllah. Okey. Kepada peneroka yang belagak samsing termasuklah kumpulan sebelah sana. Saya sebenarnya anggap mereka sebagai kawan kita. Kita tak menjadikan mereka sebagai musuh kita. Saya nak tekankan di sini, musuh kita bukan anak peneroka, sebab apa yang mereka buat itu, mereka, saya fikir mereka tak tahu apa-apa. Mereka diupah, mereka ada kepentingan. So mereka bukan musuh kita, mereka adalah kawan kita. Sebab sebahagian daripada perjuangan kita, contohnya nak bagi tanah 360 ribu hektar untuk mereka, bukan untuk kita. Jadi kita sebenarnya memperjuangkan nasib mereka.